Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Muda pula bantah pengampunan pada Najib, tak akan minta maaf. Parti Ikatan Demokratik Malaysia, Muda, menyatakan pendirian supaya lembaga pengampunan menolak permohonan pengampunan yang dikemukakan ke atas bekas Perdana Menteri Najib Razak. Jawatan Kuasa Eksekutif Pusat Muda berkata, parti itu akan menentang sebarang usaha ke arah pengampunan terhadap Najib. Jawatan kuasa itu menyifatkan Najib sebagai seorang kleptokrat yang telah membawa kesusahan kepada negara dan pengampunan terhadapnya akan memberi mesej yang salah kepada rakyat Malaysia. Adakah rakyat biasa yang didapati bersalah atas jenayah yang sama, adakah mereka juga akan diberi keistimewaan ini? Pengampunan ke atas Najib tatkala dia baru sahaja menjalankan hukuman akan membawa mesej bahawa mana-mana individu berpengaruh mempunyai hubungan kuasa tidak perlu gusar dengan undang-undang. Ini bercanggah dengan prinsip rukun negara yaitu kedaulatan undang-undang. Ini bercanggah dengan prinsip rukun negara yaitu kedaulatan undang-undang, kata jawatan kuasa itu dalam kenyataan hari ini.